Penganalisis politik Azmi Hassan kata tidak begitu logik dakwaan seorang pemimpin bersatu bahawa Perdana Menteri Anwar Ibrahim menarik ahli parlimen pembangkang supaya menyokongnya apabila beliau sudah mendapat sokongan daripada 147 ahli parlimen. Menurutnya, sokongan sedia ada ahli-ahli parlimen terhadap Anwar sudah memadai walaupun tidak mencapai majoriti 2/3. Semalam, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal mendakwa dua individu telah dikenal pasti berperanan menarik ahli parlimen pembangkang untuk menyokong Perdana Menteri. Beliau berkata kedua-duanya seorang individu bergelar Datuk Botak dan seorang bekas pembantu politik ditunjukkan dalam video yang menurutnya telah tersebar di Facebook dan TikTok. Sementara itu, Ahmad Fauzi Abdul Hamid daripada Universiti Sains Malaysia berkata, jika dakwaan tersebut benar, Bersatu akan untung dari segi politik. Bagaimanapun, apabila ditanya sama ada Anwar patut menjawab dakwaan itu, Azmi dan Ahmad Fauzi berkata, tindakan sedemikian boleh menimbulkan persoalan lanjut.